Hai, welcome to Azno Grill Kitchen. Juga Azno Grill Kitchen yang terletak di Dango Nek Kocon Saratok. Beroperasi setiap hari kecuali hari Selasa bermula 5 petang hingga 12 tengah malam. Dimiliki oleh Puan Azno yang mempunyai minat yang mendalam dalam masakan barat dan ramuan di situ enam kebanyakan yang menggunakan resipi originalnya Kediri. Juh, try spaghetti chicken chopnya. Gabungan spaghetti bolognese dan grill chicken chop. Nang terasa perapan chicken chopnya dan spaghettinya nang nice. Cukup rasa. Voila. Cak, tu adalah Nov Box. Nov stands for Nevermore Ordinary Fries. Ada french fries yang dibanjiri dengan cheesy sauce dan loaded sauce yang diolah Puan Azno diri pun. Pas ya, mix grill tu ada grill chicken chop, beef and lamb. Side-nya ada mashed potato, coleslaw, cheesy fries dan spaghetti bolognese. Air yang special situ, try lo Azno teh tarik, orange juice dan green tea vanilla. Check it out FB and IG, Azno Grill Kitchen. Terima kasih Kak No. Jumpa lagi. Bye.